Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Ada mesti korang tertanya-tanya kan, berapa kali Abang pakai baju ni dah? Dah tiga kali Abang pakai baju yang sama ke? Oh tak, sebenarnya Abang ada banyak pasang. Abang Untuk Abang aja Abang sediakan sepuluh pasang. Jadi jangan risau tak akan ada bau yang termasuk dekat dalam kamera. <laughs> Jadi terima kasih sebab dah kembali ke channel Abang. Dengarkan cerita, bagi kepercayaan kepada Abang untuk ceritakan semua pengalaman orang uh, yang boleh kita jadikan ikut iktibar untuk kita semua. Ada juga komen yang pesan ke abang bang jangan cakap laju-laju sangat nanti tak faham. Okey abang minta maaf sangat-sangat kalau abang cakap terlalu laju. Kalau ada apa-apa yang boleh korang tegur abang tersalah cakap, kadang-kadang tersalah ayat-ayat Quran ke apa selawat nabi ke apa, boleh tegur abang. Tak ada masalah. Abang ni jenis yang Okey, jangan risau. Abang okey. Ha, kalau yang yang teruk-teruk sangat komen, abang buat uh, bagi love je. Ha, jadi, kurang-kurang kita masih bersaudara. <laughs> okey, hari ni abang nak sampaikan tiga cerita. Cumanya, ketiga-tiga cerita ni, benda yang tak pernah abang ceritakan, gangguan yang pe tak pernah abang ceritakan selama ni. Cerita pertama berlaku lebih kurang tahun 2021 oleh seorang budak grab pengantar makanan. <guluh> ada juga yang tanya-tanya hari tu tapi akhirnya ada juga orang yang hantar dekat abang cerita tentang budak pengantar makanan berlaku pada tahun 2021. Dekat kalau tak silap negeri, abang dekat negeri Sembilan dekat Batu Kike Kuala Pilah. Itu cerita pertama. Cerita kedua pula disampaikan oleh seorang lagi budak lelaki berlaku pada tahun 1991 uh, bukan budak lelaki ini adalah seorang pak cik uh, waktu tu dia masih lagi uh, budaklah. Macam mana dia menghantar makanan yang mak dia masak? ke satu kampung makcik dia dan waktu dia keluar daripada kampung tu, dia diganggu. Ha, jadi, cerita pertama dengan kedua ada kaitan dengan proses penghantaran sesuatu. <laughs> jadi, cerita yang ketiga pula, yang lain sikit adalah Harimau Jadian. Dulu, abang pernah cerita, kalau tak silap, dua cerita tentang Harimau Jadian. Yang pertama, tentang kampung kat Negeri Sembilan, Harimau Jadian. Yang kedua, tentang Uh, orang kena ganggu harimau jadian di Kuala Lumpur Kalau tak silap abang Dan yang ketiga ini berlaku dekat Sik Kedah Macam mana dia berjumpa dengan jelmaan harimau Yang menguji dia uh, sewaktu dia menuntut ilmu-ilmu silat Jadi kalau korang tahu cerita daripada mula sampai habis Tonton video abang InsyaAllah abang akan ceritakan Moga-moga ada pengajaran untuk kita semua Cerita yang pertama ini diseri, diceritakan oleh seorang budak lelaki Namanya Asrin Bukan nama sebenar Tapi nama yang dicadangkan oleh penonton abang Berlaku pada tahun 2021 Baru lagi lebih kurang bulan 8 macam tu Dan waktu tu Asrin sebenarnya dah kena buang kerja Tapi Alhamdulillah Dia diterima untuk menjadi budak penghantar makanan Sama ada GrabFood ataupun FoodPanda Tapi tak diberitahu kepada abang GrabFood apa tu food-food yang mana ok cerita dia macam ni Asri ni dia duduk dekat Negeri Sembilan lebih tepat lagi dekat Kuala Pilah Batu Kike dan cerita kali ini berlaku dekat kampung menghala ke Tanjung Ipoh Ah, ha, lebih kurang ni ya? abang uh, bab geografi ni ada masalah sikit cerita dia macam ni Waktu tu dia kata memang kebanyakan orang kena duduk rumah tak boleh keluar. Tapi geng-geng budak penghantar makanan ini diberi kelonggaran oleh pihak kerajaan untuk buat kerja. Jadi diorang boleh hantar makanan ke rumah-rumah yang dipesan makanan. Jadi pada satu petang, Asrin dapat order hantar makanan dekat satu kampung di Batu Kiki yang menghala ke Tanjung Ipo. Dia memang orang negeri sembilan. Dia memang orang Kuala Pilah. Dan dia tahu tentang kampung tu. Cumanya dia kata kampung tu agak ke dalam sedikit. Dan pada waktu dia dapat order tu lebih kurang pukul lima setengah. Okay. Jadi pukul lima setengah dia pun ambil order. Lepas dah ambil order dia pergi kedai. Ambil makanan tu dia nak hantarlah dekat kampung. Seperti yang ditunjukkan dekat dalam alamat. Sampai dekat kawasan kampung tu lebih kurang pukul... 6. Maksud abang bukan masuk dalam kampung tau Baru masuk dekat depan Pintu depan kampung yang ada tulis selamat datang Welcome tu kan <laughs> Yang welcome tu Dekat situ baru sampai pukul 6 Sebab daripada Pekan Kuala Pilah nak sampai ke situ Mengambil masa lebih kurang setengah jam Bila dia dah sampai dekat depan pintu selamat datang tu Dia pun tak tangguh-tangguh lagi Dia terus dia lah masuk Memang selalu orang cerita dekat kawasan pintu gerbang selamat datang tu memang selalu orang nampak benda-benda yang tidak wajar. Benda-benda alam sebelah yang dalam keadaan yang menakutkan. Tapi dia fikir waktu tu masih lagi siang lebih kurang pukul 6. Dia gigih lagi lah. So dia masuklah ke dekat dalam kampung bawa makanan nak hantar dekat rumah orang. Cari punya cari punyalah susah sebab bila masuk dekat dalam kampung ada kawasan internetnya kuat ada kawasan internetnya lemah jadi dia nak cari rumah berdasarkan kepada google map atau Waze ataupun aplikasi lah yang menggunakan internet jadi bila sekejap ada line, sekejap tak ada line, sekejap ada line benda tu akan jadi menyusahkan dia, dia tak dapat tahu kat mana lokasi sebenar rumah tu jadi ada beberapa kali dia tersalah hantar rumah tapi berkat daripada uh, maklumat yang diberikan kepada dia oleh orang-orang kampung sekitar dalam tu akhirnya dia berjumpa dengan rumah yang betul dan dia pun tak tangguh-tangguh ambil makanan tu letak dekat rumah orang tu orang tu pun dah cakap terima kasih dia pun cakap sama-sama cepat-cepat dia keluar daripada kawasan kampung tu tapi bila waktu dia keluar daripada kawasan kampung tu jam menunjukkan enam setengah. Dengan kata lain, dia mengambil masa setengah jam untuk cari rumah tu. Daripada pintu masuk pukul enam, nak cari rumah pula, mengambil masa setengah jam. Boleh kata lama gila nak cari. Ya Allah, kalau wabah. Kalau, kalau tak tahu, bukan kalau lah. Bukan kalau, macam... Susah juga kan kerja grab food ni sebenarnya grab food pok panda kita janganlah merungut-rungut kesian tengok dia orang abang dengan dapat cerita ni pun dia rasa macam tekanan lah tapi demi demi untuk sesuap nasi kan anak kecil baru kahwin kena PKP pula bini ah, nak duit dapur nak duit makan semua gagahkan juga kan usaha seorang ayah kan? jadi bila dah keluar daripada kampung tu 6 setengah Waktu tu Kalau korang bayangkan eh Dekat kawasan kampung Enam setengah Dan macam pukul tujuh setengah malam Dah gelap Sebab banyak pokok-pokok rimbun Jadi daripada jauh tu Dia memecut lah Dia memecut Dah nak dekat-dekat uh, Apa tu Pintu gerbang selamat datang tu Korang tahu dia, dia nampak apa Dia nampak Dekat pintu selamat datang tu Ada seorang pakcik Pegang sabit kalau dalam otak kita, mesti kita cakap, mungkin Pak Cik tu baru balik daripada kebun. Tapi otomatik pula kita terfikir, waktu tu PKP. Tak adalah PKP penuh, tapi PKP lah juga lebih kurang. Mana ada orang keluar rumah berkebun-kebun sampai berkebun dekat pintu gerbang selamat datang? Itu mula-mula dia fikir. Rasa macam orang ke bukan tapi waktu tu Pak Umah saya siang lagi masa pukul 6.30 walaupun keadaan waktu tu dah gelap-gelap meremang-remang gelap, -gelap, remang -remang gelap tapi takkan hantu dia kata. Tak apalah, dia perlahankan motor. Dia perlahankan motor dengan alasan dia nak melintas depan pak cik tu, dia pun hai hai lah pak cik tu. Hai pak cik macam tu. kita orang putih kata orang Melayu kata beradab sopan lah. beradab sopan. Jadi dia bawa slow-slow sampai melintasi depan pak cik tu, dia pun angkatlah tangan. Kau orang nak tahu, dia angkat tangan, pak cik tu angkat sabit orang ke bukan ha, nanti korang tahu macam cerita dia jadi bila Pak Cik tu angkat sabit dia pun secara otomatik terus perah motor dia bila dia perah asrin perah motor dia motor dia terus meluncur laju dan dan lepas tu juga motor dia duk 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 Terus berhenti Mungkin disebabkan dia perah terlalu kuat sangat Menyebabkan motor dia ada masalah apa ke dalam tak tahulah Dan selang lebih kurang 50 meter terus motor dia berhenti Dekat belakang ada pakcik pegang sabit Bila motor dia dah berhenti dia pun tongkatkan lah Bila dia tongkat dia tengok ke belakang Yelah kita nak tengok apa yang berlaku Bila dia tengok kat belakang Pakcik yang angkat sabit tu masih ada lagi Masih lagi menggang sabit kalau abang dah cuak dah Abang tak fikir hantu Abang fikir orang nak bunuh orang Kenapa orang tu nak bunuh Apa alasan Tak terfikir Benda oh, pakcik tu pegang sabit Lepas tu dia pun try-try lah Si Asri ni try-try lah uh, Start motor Start-start tak boleh Start-start tak boleh Cuak dah ni Dah peluh-peluh dia ni Dia pandang balik ke belakang Tengok pakcik tu dah menghala ke arah dia tapi waktu tu dia dah rasa pak cik ni orang ke bukan sebab nampak pak cik tu bukan berjalan tapi pak cik tu macam terapung dan pada masa yang sama waktu tu masih lagi ada tengah ada matahari tapi pak cik tu tak ada bayang. Bayang tu tak ada memang dia perasan weh meremang pula abang abang tak suka kalau hantu hantu bentuk macam ni. Dan pak cik tu bergerak ke arah dia bawa sabit. Aduh kalau abang tak tahu nak cakap apa lah. Lepas tu dia start punya start kalau abang dah berpeluh ya Allah. Dia start lagi, start lagi. Waktu tu dah cuak. Bila dia makin start, makin kuat dia start, makin kuat Pak Cik tu bergerak ke arah dia. Wang makin tinggi sampai dia angkatnya. Ya Allah, kalau abang memang tak dah. Allahu Akbar, abang memang tak tahulah abang. Kalau orang macam ni memang. Jadi, waktu tu dia kata sama ada dua je yang diingat. Sama ada tiga benda. Eh. Tiga benda yang diingat. Sama ada dia nak start motor sampai ber, berbunyi, sampai hidup. Ataupun dia nak lari ataupun dia nak baca ayat Quran sebab dia tahu itu bukan manusia itu mungkin adalah jin yang tengah keluar duduk berkebun-kebun waktu petang tapi yang dia buat adalah dia tunggu kat situ start motor dia. Sebab dia yakin benda yang dia nampak tu bukan manusia sebab tak ada bayang dia kata. Walaupun ada matahari di celah-celah pokok agak nampak-nampak lah juga matahari. Tapi tak ada bayang yang dia yakin benda tu bukannya manusia. Dan bila dia start lagi start pakcik tu makin lari makin tinggi sambil dia angkatnya. Ya Allah, Akbar, Allah Akbar. Waktu pakcik tu dah dekat waktu tu dia kata tak tahulah kenapa Allah bagi ilham pada dia uh, abang abang ada catat sekejap oh dia baca <laughs> abang ada tulis kertas abang takut salah ayat Quran uh, dia baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zolimin Ah betul la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zolimin dia baca ayat tu sekali kuat-kuat sambil dia hentak motor dia dan waktu dia habis baca, dia hentak motor, motor dia berbunyi, dia pandang belakang dia nak jerit. Pak cik tu dah hilang. Dah sah. Pak cik tu bukan manusia. Pak cik tu mungkin alam sebelah yang saja datang untuk menguji sama ada apa yang dia buat bila berhadapan dengan perkara getir macam ni genting macam ni alhamdulillah dia kata waktu motor dia berbunyi motor dia hidup dia terus perah motor dia terus keluar daripada kampung tu sepanjang perjalanan sampai ke rumah dekat pekan Kuala Pilah tu dia kata dia terfikir-fikir kenapa Allah uji dia dalam keadaan macam tu pak cik tu kenapa dia kata boleh Jin boleh datang dalam pelbagai bentuk, dia kata dia tak kisah Kalau yang datang tu, apa tu Gula-gula ke makcik rokes ke Apa ke bentuknya, dia kata dia boleh gigih lagi Tapi kalau dalam keadaan orang Pegang parang, pegang sabit macam tu Tinggi macam nak me me Menebas kepala Cuak lah, tapi dia yakin Yang itu bukannya manusia tu jin Kalau abang bukan eh kalau kita ha, abang tak nak libat abang seorang kalau kita kat tempat si asrin apa yang kita buat abang dah tak ingat dah apa la ilaha illa anta ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ke abang tak tahulah kalau abang abang jadi mak kot mak macam tu itu adalah cerita yang pertama cerita yang kedua ni disampaikan oleh seorang pakcik pada abang yang bernama Aiman, memang bukan nama sebenarlah, nama ha. yang dicadangkan oleh penonton-penonton semua, berlaku pada tahun 1991 dekat satu daerah di Muar. Sebenarnya bukan daerah, di kampung lah. Kampung dalam daerah Muar. Ha. Muar tu dah letak dekat negeri Johor. Cerita dia macam ni. Waktu tu, Aiman masih lagi anak da Anak dara pula lah. Sorry pakcik. Aiman masih lagi anak bujang. Ha. Masih bujang terang tantang Dia kata masih lagi, uh, masih lagi bersekolah. Tapi, dia kata dalam kampung tu, aa, dia tinggal dengan beberapa keluarga dia. Dengan kata lain, satu kampung ada banyak keluarga. Dan pada satu hari ni, keluarga Aiman ni buatlah sedikit kenduri lah kundungi macam duri dor aslamat. Jadi semualah saudara mara dia datang, dijemputlah semua saudara mara jadi makan besarlah waktu tu. Baca-baca Yasin, baca apa benda semua, apa benda pula dah. Baca Yasin, lepas tu baca ayat-ayat uh, Quran semua, zikir-zikir. Um, jadi ramai-ramailah orang kampung saudara mara semua datang. Di antara saudara mara yang datang, rupanya ada satu saudara mara yang tak datang. Yang itu dikatakan makcik dia adik kepada adik sepupu kepada mak dia. Jadi mak cik tu yang tak datang dan mengikut kata Aiman amalan kampung dia bila ada seorang saudara tak datang, bila dah habis kenduri ada makanan-makanan yang dibungkus dan akan dihantar kepada rumah-rumah sedara yang tak datang mungkin dia tak boleh datang sebabkan dia ada masalah peribadi ke atau ada masalah kenderaan ke jadi disebabkan itu emak Aiman ambil inisiatif, uh, inisiatif ambil apa dia punya peluang uh, ambil peluang eh uh, ambil lah bungkus-bungkuskan lauk minta Aiman hantarkan dekat rumah makcik dia yang terletak dekat kampung sebelah katanya taklah jauh sangat dekat lorong sebelah aja ha, macam dia lorong pertama makcik dia dekat lorong kedua cumanya dia kata Aiman cerita waktu dia muda-muda dia paling tak suka nak pergi rumah makcik ni waktu malam. Waktu siang memang dia tak ada masalah. Tapi waktu malam dia kata, dengan lampu jalan tak ada, jalan pula pada waktu tu bukannya yang berturap, tak ada tartar punya, berturap-turap tak ada. Jadi dia tak suka nak pergi rumah makcik tu pada waktu malam. Kalau bawa laju-laju, motor boleh tergelincir, boleh jatuh. Dan ditambahkan lagi, orang kampung tu memang gemar sangat tanah pokok nangka. Abang lupa mana nak cakap pokok durian Pokok nangka Dan sepanjang jalan Masuk ke uh, Kampung tu Memang banyak pokok nangka Dia orang boleh jumpa Si Aiman boleh jumpa Dan Dekat satu selekoh Ditanam banyak pokok nangka Dan kat selekoh tu lah dia paling tak suka kalau jalan waktu malam. Sebab ni, semua nangka-nangka tu dibalut dengan baju. Dan baju yang orang kampung tu guna gemas sangat pakai baju warna putih Dibalutkan dekat nangka tu. Jadi bila lalu dekat seleko tu, memang nampak daripada jauh putih, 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 tergantung. Boleh bayangkan eh. Jadi... Kalau daripada jauh tu, dia seolah-olah macam sekumpulan gula-gula yang tengah berdiri. Kalau abang pun seram. <laughs> Jadi dia kata, waktu dia waktu dia muda tu memang dia tak gemarlah pergi kampung tu waktu malam. Kalau boleh kalau nak pergi dia ajaklah abang ke adik dia ke, dia ajaklah siapa-siapa dia naik motor berdua untuk masuk ke dalam tu. Tapi pada hari kejadian semua adik-beradik dia tak nak teman dia sebab kebanyakan adik-beradik Aiman adalah lelaki dan waktu kenduri tu kawan-kawan kepada adik-beradik dia ni datang. Jadi macam abang dia, kawan-kawannya datang. Adik lelakinya, kawan-kawannya datang. Cuma Aiman ni, kawan-kawannya tak datang. Agaknya jenis-jenis yang tengah remaja kan. Malas nak pergi kendui kendara. Malah aku, malah aku. Macam tu kan. Jadi kawan-kawan Aiman tak datang. Jadi disebabkan itu, Aiman lah yang kena hantar makanan tu kat tempat rumah makcik dia. Oh, hara dia buatnya. Jadi, dia kata dia ambil makanan tu lebih kurang pukul 10, 10.30 malam masa tu. Dia cakap dengan mak dia, okey, dia tak apalah, dia hantar, tak ada masalah. Dan demi mak kan, mak dah berhajat macam tu. Dia pun bawa lah motor, pergi kampung sebelah. bawa motor dalam gelap-gelap. Dia kata lampu motor dia antara cerah dengan tak cerah. Lepas tu, waktu tu pula tak ada lampu-lampu jalan memang dah tak ada. Zaman-zaman 1991 kan, abang, abang pun ingat-ingat lupa lah. Sebab masa tu abang sekolah rendah, abang tak ingat sangat. Jadi bila masuk dekat dalam kampung tu sampailah dekat selekoh yang dia cakap banyak pokok-pokok nangka yang dibalut dengan baju-baju putih tu. Nampaklah daripada jauh putih tegak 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 semuanya nangka. Daripada jauh dah nampak. Tapi dia kata dia rasa macam tak sedap hati sebab waktu lampu dia menyuluh ke arah nangka-nangka tu dia ada nampak satu nangka yang pelik. Nangkanya tak selalu nangka kan gemuk kan. Enggak bulat macam tu kan Dan tingginya tak adalah terlalu tinggi sangat Tak adalah terlalu lonjong sangat Tapi kenapa lang nangka kali ni agak lonjong Agak panjang Pelik Tapi dia kata lantaklah Mungkin nangka tu memang asal kejadiannya panjang lonjong macam tu Dia pun terus lah bawa motor nak perah minyak Nak perah motor memang tak laju sangat Motor-motor lama kan Yang maha zaman dulu punya tu Jadi dia bawa Bila dia melintasi kawasan pokok-pokok nangka tu dia dah macam tergerak jangan-jangan nangka yang dia nampak lonjong panjang tu bukan nangka tapi pakcik gula-gula. Tak apa, dia teruskan. Dia kata dia tak ingat tanah pandang, dia buat-buat tak tahu. Okey, dia terus sampai lah rumah makcik dia. Dia tak nak duduk lama-lama sebab kalau lama-lama dia duduk rumah makcik tu makin uh, jauh ke malam untuk dia keluar daripada kampung tu. Jadi lepas dia dah letak makanan, dia dah kirim-kirim salam, salam daripada mak, mak dia kepada mak cik dia pun dia bertolak balik. Tapi waktu dia nak balik tu dia rasa ya Allah, dia kena lalu dekat sempang yang sama. Dia cerita kat abang kalaulah boleh dia nak merentas di dalam hutan. Lebih dia berani dia nak rentas dalam hutan tapi tak ada jalan dalam hutan tu pula ada jalan kecil lah tapi takut ada binatang-binatang lain kan kot lalu babi hutan melintas ke uhara pula dia kan nanti jadi dia terpaksa lalu jalan yang sama untuk keluar daripada kampung tu dan dia kena lalu dekat selekoh tu tak apalah dia kata okey je dia pun lalulah kat selekoh tu korang tahu ada benda yang Itulah nak kata alam sebelah kan memang nak dengki punya pasal. Daripada jauh dia sebelum sampai sempang tu, dia nampak salah satu nangka, iaitu nangka yang lonjong panjang tu, nampak terbaring tepi jalan. Kalau korang-korang nak lalu tak? Kalau abang, abang lalu. Tapi abang ber, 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 mungkin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar sambil perang minyak. Tapi itulah yang Amman buat. Dia lalu. Dan benda tu, nangka tu bukannya betul-betul tepi jalan dia punya agak melintang ke tengah jalan sikit dia kata jadi dia tak boleh nak bawa laju-laju kalau dia bawa laju takut waktu dia mengelak nangka tu dia akan termasuk dekat dalam longkang dekat dalam semak lagilah huru-hara jadi sebelum sampai dekat nangka tu dia mengelak sikit aje, bawa slow je dia tak tengok pun nangka tu walaupun nangka tu ada terjulur dekat situ terbaring kat situ nangka tu dia buat-buat tak tahu je dia kata waktu tu dia kata dia tak teringat lah nak selawat Nabi ke Allah SAW Muhammad ke ka Allah SAW dia tak ingat dia kata dia Seluruh je melintas nangka tu Bila dia melintas nangka dah sudah tu Dia terpecut dah terus Nak ke motor lama kan Yang maha zaman dulu Nak mecut pun tak adalah Laju sangat Masih lagi kalau orang berlari uh, Walk senyambik tu Masih lagi boleh mengejar lah Dia perah minyak jugalah Bila dia perah minyak Dia tengok dekat side mirror Motor tu ada satu je side mirror dia kata Dia tengok side, pada side mirror Korang nak tahu Nangka yang dia melintas tadi Dah berdiri tegak Jadi memang bukan nangka mungkin apa gula-gula tu menyama jadi angka. Ah ha, mungkin lepas ni kita boleh gunakan angka sebagai perwakilan kepada benda tu. Dia kata nangka tu dah tak baring, nangka tu berdiri. Jadi betul lah yang melintas kat tepi tu bukan nangka tapi adalah pak cik gula-gula yang saja nak sergah dia. Bila sampai kat rumah muka pucat dan esoknya seminggu lebih dia demam. Sebab dia kata dia bukan orang yang berani, dia memang takut. Dan dia kata berbalik kepada ke zaman sekarang pokok-pokok nangka tu dah tak ada lagi dekat kawasan kampung tu dan makcik dia pun dah meninggal dia kata tinggal anak-anak dia je lah dan pokok-pokok nangka tu tak ada kat situ pesan dia <laughs> kepada semua orang, orang yang ada kat Malaysia ni lain kali kalau nangka jangan dibalut dengan baju warna putih balutlah dengan baju warna lain hitam ke kuning ke biru gelap ke hijau pucuk pisang ke jangan warna-warna putih sebab daripada jauh nangka yang berbalut putih tu nampak sangat macam gula-gula ok, itulah cerita yang kedua cerita yang ketiga ni disampaikan oleh seorang lelaki yang bernama Rizal hantarkan kepada abang melalui email berlaku pada tahun 2016 Rizal ni pula bukan calang-calang orang dia ni memang pakar dalam bidang persilatan persilatan per. per persilatan perlisatan persilatan perlisatan eh, ya Allah ya tuhanku persilatan persilatan zaman-zaman dulu ha jadi dia ni banyaklah berguru-berguru dengan orang jadi dalam perguruan-perguruan dia ni dia perlu adakalanya menguji ilmu yang dia dah dapat dengan berzikir di sesuatu tempat jadi pada satu hari ni dia ada waktu lapang dan dia rasa dia nak menguji uh, tahap keberanian dia dengan zikir-zikir dengan ilmu silat yang dia dah belajar daripada tok-tok guru dia, dia bercadang untuk pergi berzikir dekat Gunung Jerai. Dekat Gunung Jerai ada satu gua namanya Gua Tok Guru. Ramailah orang-orang belajar silat ataupun belajar-belajar ilmu ilmu kebatinan ni akan menguji ilmu dekat situ. Abang pun tak tahu dari segi Islam macam mana, tapi kalau yang tahu bolehlah komen-komen kat bawah. Tapi abang selalu dengar orang, oh, -orang bersilat pergi berzikir-zikir kat tempat-tempat macam tu. Tujuannya adalah untuk mendapat ketenangan, untuk mendapat fokus. Ha, macam tu lah yang abang tahu. Jadi pada tahun 2016 ni, dia pun ber bercadang-cadang lah nak berzikir-zikir dekat gua Tok Guru yang terletak dekat Gunung Jerai. Jadi dia tak naklah pergi seorang, dia ajaklah seorang lagi kawan dia. kawan dia kalau tak silap abang namanya Helmi. Ha, Helmi. Kawan dia namanya Helmi. Jadi Helmi uh, dengan dia ni pun pergilah ke Gunung Jerai tu. Dan nak jadi cerita dia orang pergi pada waktu tu boleh kata bukan malam tapi petang, kan? Petang dan dia bercadang untuk tidur dekat Gunung Jerai dekat dalam uh, gua Tok Guru tu selama satu hari satu malam dan dia akan berzikir dalam tu. Jadi dia kata di pun pergilah sampai dekat padang Syekh ataupun padang Tok Syekh yang terletak di atas gunung jerai dia dah rasa macam tak sedap dia rasa macam mungkin malam ini dia akan diuji mungkin tak sempat malam pun dia dah akan diuji dengan sesuatu yang luar biasa jadi dia pun tak apalah dia cakap dengan kawan dia, dia cakap dengan Helmi. Kau akan rasa macam uh, seram-seram sejuk tak? Tu Helmi kata, rasalah, boleh rasa. Sebab dia orang ni belajar ilmu ilmu silat, ilmu kebatinan kan jadi boleh rasalah malam ni akan ada sesuatu yang tak kena. Okey. Dia pun berjalanlah melintasi uh, padang Tok Syekh tu dan dia pun pergilah naik atas tembok, pergi masuk dekat dalam gua Tok Guru. Tapi baru sampai dekat pintu gua Tok Guru, dia dengar bunyi harimau mengaum dari kanan, kiri dan juga belakang dia. Dan dia berada betul-betul dekat depan pintu gua Tok Guru. Jadi waktu tu dia dengar ngauman bukan sekali menyahut-nyahut ngauman dia. Kejap kanan, kejap kiri, kejap belakang, ulang kanan, kiri balik, belakang balik, mengaum-ngaum. Dia tak tahu sama ada harimau ni adalah harimau betul ataupun Harimau jin, harimau daripada alam sebelah ni tak tahu Tapi cuma apa yang ada dekat dalam fikiran dia adalah Dia perlu selamatkan diri Jadi apa yang dia perlu buat, dia cari pokok Dia tengok terus pandang kiri mana, mana pokok? mana pokok, mana pokok, mana pokok Dia nampaklah satu pokok, dia kata pokok tu tak adalah besar sangat Besar-besar macam ni kan, besar-besar lebih kurang macam ni Muka abang punya muka <laughs> besar-besar macam tu jadi dia fikir apa yang perlu buat dia naik panjat atas pokok tu dia pun berlarilah naik atas panjat naik panjat pokok atas pokok naik Henry pun sama ikut jadi dia panjat-panjat-panjat-panjat Henry pun ikut daripada belakang panjat-panjat-panjat-panjat akhirnya dua-dua dekat atas pokok Sambil dekat atas pokok tu, dia orang berzikir, berzikir, berzikir. Lepas tu, dia cemp, sempat mengucap. Dia kata, kalau lah kena makan dengan harimau, kurang-kurang mati dalam keadaan iman. Ha, dah mengucap kan? Dah mengucap, berzikir lagi, berzikir lagi. Lepas tu, bila dia dah ada dekat atas pokok, bunyi ngawaman tu makin kuat, makin mendekati dia. Dia dan juga Helmi. Dia cuba perhatikan di sekitar dia Ada tak harimau tu Dia tak nampak harimau Tapi dia nampak bunyi semak-semak yang bergerak Macam orang, macam benda tu nak datang ke arah dia Pokok-pokok bergoyang, semak-semak berbunyi kruk-krak-kruk-krak -kruk macam tu Itu yang dia dapat kesan Rimau-nya tak nampak Lepas tu dia, dia tak tahu nak buat apa Dia baca doa Nabi Sulaiman Tapi abang tak tahu doa dia macam mana Dia cuba tulis, tulis kat situ doa Nabi Sulaiman Dia baca kuat-kuat Lepas tu dia cakap Kalau engkau adalah hari harimau sebenar Pergilah daripada sini Janganlah ganggu, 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 janganlah ganggu kami Kami nak berzikir je kat tempat ni Tapi kalau engkau adalah jin Harimau jin pun juga pergi daripada sini janganlah kacau-kacau kami kami nak berzikir je okey akhirnya bila dia cakap macam tu benda-benda tu berharimau tu tapak-tapak kaki harimau tu menjauhi dia orang macam mana dia tahu sebab dia nampak pokok-pokok bergoyang tu menjauhi dia orang harimau ni tak nampak jadi dia pun turun. Namun, dalam keadaan selamat waktu petang masa tu, dia turun daripada pokok, dia dengan Helmi turun pergi dekat pintu depan gua dan dia pun masuk dalam gua. Dia rasa itu adalah cabaran pertama. Bila dia dah masuk dalam gua, dia cakap dengan Helmi, "Okey, aku nak semayang dekat dalam." Dia kata dekat dalam gua tu macam ada satu lubang lah. Dan selalunya orang akan masuk dekat dalam lubang tu Orang akan berzikir dalam tu Dan dalam lubang tu boleh muat 2-3 orang Dia kata Dia pun ambil semayang Ambil semayang Helmi duduk dekat dalam uh, gua Tapi tak jauh daripada pintu keluar Okay duduk tu Dia pun pergilah masuk Dia ambil semayang Dia masuk dekat dalam lubang tu Dan dia pun berzikir solat dekat dalam tu Dan berzikir untuk dapatkan ketenangan Sambil berzikir dia lelap mata Maksudnya dia tutup mata Waktu dia tengah berzikir tu, dia rasa ada sesuatu benda yang datang ke arah dia. Dan berdasarkan kepada apa yang ditangkap dekat telinga dia ni, bunyi tapak kaki tu bukan dua tapak kaki, tapi empat tapak kaki. Gerak hati dia, jangan-jangan harimau tu datang. Dia batukan diri, dia diam. Dia diam, benda tu datang. Memang betul, dengar dekat sebelah telinga dia, bunyi dengusan-dengusan harimau. Abang tak boleh nak lakonkan sebab abang tak tahu macam mana bunyi dengusan harimau. Huh, huh, macam tu agaknya. Macam tu dah lebih kurang. Macam buang pula abang bunyi dengusan. Bunyi dengusan harimau. Jadi dia tahu harimau tu datang adalah harimau jadian untuk menguji dia, menguji keberanian. Makin kuatlah dia berzikir. Tapi dia membatukan diri, dia tak buat apa-apa. Dan tengah-tengah dia berzikir, bila dah dengar bunyi nafas harimau, harimau tu buat tindakan ekstrim. Dia jilat leher si member ni. Dia jilat, memang rasa kasap-kasap dia punya lidahnya. Menjilat dekat leher dia, dia jilat jilat, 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 jilat macam tu. Dia diam, dia tak buat apa, dia diam. Dia biarkan benda tu jilat, kau nak jilat, jilat kau, kau jangan kokang, ketengku aku dah dia kata. Jadi lepas benda tu jilat, benda tu pergi pergi keluar meninggalkan dia dia kata dekat hujung lubang tu ada satu pintu keluar dan pintu keluar tu agak kecil bila dia rasa benda tu dah menjauhi dia cepat-cepat dia buka mata yang dia nampak adalah bontut harimau memang betul yang datang tu adalah harimau dan harimau tu bukan harimau benar tapi adalah harimau jadi-jadian Okey, dia rasa dekat leher dia berlendil-lendil benda tu betul-betul jilat gairah nah dia kata tengkok dia harimau ni sekarang pula abang Abang tak naklah masuk hutan lepas ni. Takut pula kan. Okey. Dia pun keluarlah daripada lubang tu. Dia pergilah jumpa Helmi kat depan. Dia tengok Helmi dah pucat lesi. Dia pun gerakkan Helmi. Helmi, Helmi. Dengar tak dia kata? Helmi, tersedarlah tu Helmi tu ceritalah apa yang berlaku. Rupanya, sebelum harimau tu datang kepada dia, harimau tu dah dulu datang pada Helmi. Dah dulu menjilat Helmi tu. Helmi tu waktu tu berzikir juga. Tapi dalam keadaan bertutup mata eh salah waktu tu helmi tu berzikir tapi dalam keadaan baring dia tahu helmi tahu harimau tu datang dia tak nak buka mata dan harimau tu sempat jilat-jilat leher si helmi sebelum dia jilat-jilat leher dia jadi dia tahulah memang harimau tu didatangkan untuk menguji. Tapi bila dah keadaan macam ni, dia pun berbincang semula lah macam mana apa kita nak buat. Lepas tu Helmi cakap, lebih baik kita tak jadi zikir malam ni. Tentang pasal-pasal, kita kena kokang dengan harimau, lebih baik kita balik. Jadi dia pun ambil keputusan baliklah Tak jadilah zikir Turunlah daripada gunung jerai tu Balik rumah Lepas tu dia ceritalah dengan Tok Guru dia Memang benar Seperti yang dijangka Tok Guru dia cakap Itu adalah ujian Ujian yang dihantar kepada dia Oleh Allah Ta'ala ha, Dia kata Allah Ta'ala nak menguji Mungkin nak menguji keberanian Mungkinlah Allah Taala gerakkan hati makhluk-makhluk alam sebelah budak ni macam nak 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 berzikir dekat dalam uh, gua jadi dia gerakkanlah hati alam uh, makhluk-makhluk alam sebelah berubah menjadi harimau dan cuba menguji berani ketidak uh, jadi itu adalah pengalaman dia apa yang berlaku dekat gunung jerai rasanya dulu abang pernah cerita pasal gunung jerai juga uh, ini adalah kira punya sambungan jugalah Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang harap cerita kali ini memberi pengajaran kita, untuk kita semua. Dan pengalaman-pengalaman yang abang dapat memang selalunya cun-cun. Bukan selalunya, boleh kata cun-cun lah semua. Pengalaman pelik-pelik, tak pernah-pernah pernah dengar abang kadang-kadang. Pasal harimau. Memang abang tak pernah dengar Yang pasal nangka tu abang macam tak terfikir Haa -ha, kan Tapi orang, orang kampung abang Balut nangka dengan kertas Bukan dengan baju Abang tak tahulah pula kampung kau Kalau adalah kampung-kampung kau -kampung orang Balut nangka dengan baju Bolehlah cerita Jadi cerita itu pasal baju Siapa-siapa yang berminat untuk uh, Beli baju t-shirt yang abang dah perini Nampak macam bergaya-bergaya Nak dijadikan cerita Bolehlah uh, Mesej dekat link whatsapp yang abang sediakan dan juga dekat hujung ni ada iklan sikit lah, ha, kalau ada yang nak biskut-biskut biskut mewah, ha, biskut pelipur lara, biskut hantu pelipur lara, nak rasa-rasa kan mana tahu beli sekali, nak dua, tiga kali moga-moga kita dapat kumpul dana bagi pada masyarakat yang memerlukan ok, hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh